Salam sejahtera dan selamat pagi. Pada hari ini, kumpulan empat akan membentangkan jurnal kesihatan dan fleksitarian diet. Untuk pendahuluan, kesihatan diri merupakan aspek penting dalam kehidupan yang mempengaruhi kesejahteraan fizikal, mental dan sosial seseorang. Oleh itu, kumpulan empat telah menjalankan jurnal kesihatan diri selama 8 minggu yang bermula daripada 31 Mac sehingga 25 Mei. Melalui jurnal kesihatan diri ini, setiap Ali dapat meneliti corak gaya hidup dan mengambil langkah bagi meningkatkan lagi penjagaan kesihatan jiwa masing-masing. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nik Nurhisna ingin membentangkan perbincangan berdasarkan data jurnal gaya hidup yang telah direkodkan. Pertama, dari segi corak pemakanan, kami mendapati bahawa pengambilan makanan mengikut piramid makanan menurun secara signifikan menjelang minggu keempat hingga minggu ke-8. Ini menunjukkan bahawa pelajar cenderung untuk mengabaikan pemakanan seimbang si apabila berdepan dengan tekanan akademik seperti tugasan akhir. Beberapa ahli melaporkan bahawa mereka kerap melangkau waktu makan terutamanya sarapan dan menggantikannya dengan snack proses atau minuman bergula. Ini bukan sahaja mengurangkan bekalan nutrien penting malah boleh menjejaskan kecekapan kognitif dan tenaga harian. Kedua, dari aspek aktiviti fizikal, majoriti ahli kumpulan menunjukkan tahap aktiviti fizikal yang rendah. Hanya dua atau tiga orang sahaja yang menyukakan senaman sekurang-kurangnya empat kali seminggu. Selebihnya, sama ada bersenam sekali seminggu atau tidak langsung dalam tempoh tertentu. Antara sebab yang dikenal pasti ialah kekangan masa, keletihan selepas kelas dan kekurangan motivasi. Data ini membuktikan bahawa tekanan akademik turut menyumbang kepada gaya hidup sedentari yang dalam jangka masa yang panjang boleh meningkatkan risiko penyakit tidak berjangkit. Ketiga, kualiti tidur dan tahap tekanan. Tidur merupakan aspek penting yang turut terjejas dalam kalangan pelajar. Sepanjang minggu, kurata tidur adalah sekitar 5 hingga 6 jam sehari, jauh lebih rendah daripada saranan 7 hingga 9 jam. Tahap tekanan paling tinggi direkodkan dalam minggu ke-6 hingga minggu ke-8 bertepatan dengan minggu tugasan dan periksaan. Ustazah mengadu mengalami sukat tidur, bangun lewat malam atau tidak mendapat rehat yang mencukupi. Situasi ini bukan sahaja menjejaskan kesihatan fizikal, malah memberi kesan kepada kestabilan emosi dan tumpuan pembelajaran. Keempat, keadaan kesihatan umum, sebahagian ahli kumpulan melakukan gejala seperti keletihan melampau, rasa lesu, pening kepala dan demam ringan. Terutamanya dalam minggu tekanan tinggi. Berdasarkan analisis, sintom-sintom ini berkait rapat dengan corak tidur yang terganggu serta makanan yang tidak mencukupi. Kurangan rehat dan nutrien boleh melemahkan sistem imun dan menyebabkan daya tahan badan menurun. Kelima, kami menilai parameter antropometri iaitu BMI dan WHR. Sebilangan pelajar mempunyai nilai BMI melebihi julat normal iaitu lebih daripada 25 yang dikelaskan sebagai berat badan berlebihan atau obes. Selain itu, nisbah pinggang ke atau WHR juga mencatatkan nilai yang melebihi julat sihat bagi beberapa ahli. Keadaan ini mencerminkan risiko pengumpulan lemak visceral iaitu lemak yang berkait rapat dengan pelbagai penyakit kronik seperti diabetes dan hipertensi. Analisis data jurnal kesihatan diri bagi 8 orang mahasiswa UKM sepanjang 8 minggu menunjukkan bahawa pelajar menghadapi cabaran besar dalam mengekalkan gaya hidup sehat ketika berdepan dengan tekanan akademik. Dapatan menunjukkan pola pemakanan tidak konsisten, penurunan frekuensi senaman, gangguan kualiti tidur serta peningkatan tahap tekanan emosi memberi kesan langsung terhadap status kesihatan fizikal dan mental. Parameter antropometri seperti BMI dan WH ratio Turut mencerminkan risiko kesihatan yang perlu diberi perhatian terutamanya bagi pelajar yang mencatat bacaan melebihi julat normal. Secara keseluruhan, jurnal ini menekankan keperluan intervensi awal dan berterusan bagi menyokong kesejahteraan pelajar termasuklah melalui program pendidikan kesihatan, pengurusan stres dan aktiviti fizikal berkala. Pelaksanaan rutin sehat secara konsisten bukan sahaja dapat meningkatkan kesihatan fizikal, malah menyumbang kepada prestasi akademik yang lebih baik dan keseimbangan emosi yang stabil dalam kalangan pelajar. Sebuah sedikit tentang diet flexitarian. Diet flexitarian ialah diet yang mengutamakan makanan berasaskan tumbuhan seperti sayur-sayuran, buah-buahan dan kekacang. Ada juga mengambil secara sedani iaitu produk haiwan seperti telur, ikan, produk tenusu dan sekali-sekala juga daging. Golongan fasilitator ini bukan satu kumpulan yang homogen tetapi terdiri daripada individu yang mempunyai pelbagai motivasi dan tabiat makanan seperti kesihatan, menjaga penyakit yang berkaitan dengan nutrisi dan mengawal berat badan. Yang kedua adalah alam sekitar iaitu mengurangkan pelepasan gas rumah kaca dan pelihara semua makanan. Dan yang ketiga adalah perhatian terhadap kesejahteraan haiwan dengan mengurangkan atau tidak memakan uh, daging. Diet vegetarian yang dirancang dengan baik boleh memberi manfaat kesihatan serta impak positif terhadap alam sekitar. Tetapi sebaliknya jika dirancang secara tidak teratur. Seterusnya, saya akan terangkan tentang kaedah dan mekanisme diet flexitarian. Diet ini dilaksanakan secara berperingkat. Individu biasanya mula dengan satu hingga dua hari tanpa daging dalam seminggu dan secara perlahan-lahan meningkatkan kepada tiga hingga lima hari vegetarian. Pada hari yang mengambil daging, jumlahnya dihadkan sekitar 85 gram sehari dengan had maksimum 250 gram seminggu. Jenis diet yang disarankan ialah yang rendah lemak seperti ayam tanpa kulit dan ikan. Untuk menggantikan sumber protein daripada haiwan, diet ini mengutamakan kekacang, tahu, tempe, kacang soya dan produk tenusur rendah lemak atau alternatif berasaskan tumbuhan. Kombinasi seperti bijirin dan kekacang digunakan untuk memastikan tubuh tetap mendapat protein lengkap. Perancangan menu amat penting dalam diet ini. Hidangan disusun supaya seimbang dan mengandungi pelbagai nutrien. Pada masa yang sama, makanan yang diproses atau tinggi garam dan gula cuba dielakkan. Penyediaan makanan secara masak sendiri juga digalakkan bagi memastikan kawalan terhadap kualiti dan kuantiti nutrien. Dari segi mekanisme fisiologi, diet ini rendah kalori tetapi tinggi serat. Ini membantu memberi rasa kenyang yang lebih lama dan seterusnya mengurangkan pengambilan tenaga secara berlebihan. Ia juga membantu mengurangkan lemak tepu dan meningkatkan pengambilan lemak sihat. Vitamin dan mineral yang banyak terdapat dalam makanan berasaskan tumbuhan. Diet fleksitarian yang pertama adalah membantu mengekalkan berat badan yang sihat. Pem pengambilan sayur-sayuran, buah-buahan dan juga bijirin penuh yang tinggi serat dapat meningkatkan rasa kenyang dan mengurangkan keinginan seseorang daripada makan secara berlebihan. Kebaikan yang kedua adalah menyokong dalam kesihatan jantung. Kajian menunjukkan bahawa diet tinggi tumbuhan boleh menurunkan tekanan darah dan juga kolesterol serta mengurangkan risiko mendapat penyakit jantung. Kebaikan diet fleksitarian yang ketiga adalah memberi kesan baik kepada alam sekitar. Pengurung pengurangan pengambilan daging bermaksud pengurangan permintaan terhadap industri ternakan. Jadi ia membantu dalam mengurangkan pencemaran, penggunaan air dan penembangan pokok. Seterusnya menyumbang kepada kelestarian alam yang lebih hijau. Akhir sekali, diet ini turut membantu dalam menjimatkan dan membantu masyarakat untuk lebih bijak berbelanja. Sedemaklum bahawa harga makanan berasaskan tumbuhan lebih rendah berbanding produk daging. Oleh itu, ia dapat mengurangkan kos pembelian makanan. Kesimpulannya, diet flexitarian memberikan pelbagai manfaat kepada kesihatan individu, ekonomi peribadi dan kelestarian alam sekitar. Flexitarian diet ada beberapa keburukan. Pertama, kurang makan daging boleh menyebabkan kekurangan vitamin B12, zat besi dan kalsium yang buat kita cepat letih dan risiko anemia. Kedua, Penggemar daging mungkin sukar biasakan diri. Mereka akan rasa lapar dan tekanan emosi yang ganggu usaha diet sihat mereka. Ketiga, makanan berasaskan tumbuhan tidak semestinya sihat. Contohnya, gendang goreng dan makanan ringan yang mengandungi tinggi lemak dan gula yang tidak baik untuk kesihatan. Keempat, diet ini perlukan perancangan teliti supaya cukup protein dan nutrien. Kalau tidak, boleh menyebabkan masalah kesihatan. Akhir sekali, risiko kepada penghidap kencing manis. Sumber protein tumbuhan seperti kekacang juga tinggi kandungan karbohidrat. Jika tidak kawal dengan betul, baras gula dalam darah boleh menjadi tidak stabil. Okey, terima kasih kepada rakan sejengga saya. Saya Nur Asnafah Nurul Hasan P1192121 akan membentangkan eh uh, kesan diet fleksitarian kepada pesakit jantung. Okey, untuk pesakit jantung bila mengamalkan diet fleksitarian, dia akan mendapat mendapat manfaat. 4 perkara iaitu yang pertama adalah menstabilkan paras gula darah dan pula pada kenapa boleh menstabilkan? Sebab makanan tinggi serat dapat membantu menstabilkan paras gula darah dan juga mengurangkan berat badan. Iaitu pentinglah untuk mencegah penyakit jantung. Seterusnya yang kedua adalah tekanan darah. Okey. Bila diet ini ada diet berasas pertumbuhan Jadi dapat menurunkan tekanan darah sitolik dan juga diastolik Okey, Dengan cara mana? Dengan cara meningkatkan pengambilan kalium daripada perbuahan dan juga sayur sayuran Khususnya adalah menurunkan kolesterol LDL Kenapa menurunkan kolesterol LDL? Sebab se uh, dengan cara kita mengurangkan pengambilan lemak teku daripada daging merah okay, Secara itu langsung dia dapat menurunkan kolesterol LDL Yang terakhir adalah profil apa ni uh, lipid lebih baik Okay. Maksudnya bila meningkatkan uh, Fofat lebih baik Dia secara automatik uh, Setelah auto dia akan menurunkan uh, Risiko serangan jantung dan juga Sok kepada pesakit jantung Kencing manis Juga dikenali sebagai diabetes Adalah kumpulan penyakit metabolik kronik Yang menyebabkan tahap gula Dalam darah yang tinggi di dalam badan oleh itu, antara aspek pemakanan yang harus diberikan perhatian khusus adalah pengambilan gula kerana ia boleh menjejaskan tahap glukosa dalam darah pesakit kencing manis. Daya fleksitarian yang berfokus kepada pengambilan makanan dan minuman yang berteraskan tumbuhan seperti bijiran penuh, buah-buahan, sayur-sayuran dan kekacang sangat sesuai dengan pesakit kencing manis. Daya fleksitarian mempunyai kandungan serat yang tinggi yang memanfaatkan sistem pencernaan. Daya yang tinggi dengan serat mampu memperlahankan penyerapan gula ke dalam darah dan meningkatkan sensitiviti insulin. Selain itu, daya fleksitarian yang kaya dengan serat dapat membantu dalam pengawalan berat badan kerana ia menggalakkan rasa kenyang. Tambahan pula, Diet fleksitarian yang berasaskan tumbuhan biasanya mengandungi kalori yang lebih rendah. Disebabkan oleh nisbah daging dalam diet ini dikurangkan, berat badan akan lebih sihat dan terkawal dan ini sangat berkesan untuk untuk pengurusan diabetes jenis 2. Walau bagaimanapun, diet fleksitarian juga mempunyai kemungkinan risiko terhadap penyakit kencing manis. Pengurangan daging secara drastik tanpa perancangan boleh menyebabkan kekurangan diet, kekurangan nutrien seperti protein lengkap, zat besi, vitamin B12, zinc, kalsium dan asid asid lemak omega 3. Selain itu, pesakit akan mengalami cabaran atas pengurusan gula darah jika bahagian makanan lebih besar atas makanan berkarbohidrat. Justeru menyebabkan peningkatan gula darah. Kesimpulannya, diet fleksitarian yang dirancang dengan baik adalah sangat sesuai untuk penyakit kencing manis. Selaras dengan prinsip diet flexitarian, kajian menunjukkan bahawa diet yang kaya dengan bijirin penuh, sayur-sayuran tidak berkanji dan buah-buahan boleh membantu mengurangkan risiko kanser dan meningkatkan kesihatan secara keseluruhan. Diet yang berasaskan tumbuh-tumbuhan boleh mengurangkan keradangan dan menyokong kesihatan metabolik yang boleh memberi manfaat kepada pesakit kanser. Mengikut kajian kesihatan Adventist 2 yang meneliti corak pemakanan vegetarian berkaitan dengan risiko kanser, diet vegan merendahkan risiko kejadian kanser secara keseluruhan. Individu yang mengamalkan diet vegetarian dengan pengambilan ikan dan makanan laut mempunyai risiko paling rendah untuk kanser, diikuti oleh lacto ovo vegetarian yang mengamalkan diet vegetarian dengan produk tenusu dan telur, seterusnya vegan dan pemakanan vegetarian separuh, manakala pemakanan bukan vegetarian mempunyai risiko kanser yang paling tinggi. Diet vegetarian adalah fleksibel dan mudah disesuaikan mengikut keperluan individu. Walaupun diet vegetarian bukan rawatan kanser, tetapi membantu dalam penyerapan nutrien yang lebih seimbang untuk mengekalkan kesihatan pesakit kanser. Ringkasnya, prinsip diet vegetarian adalah bersesuaian dengan pesakit kanser dan boleh menjadi sebahagian daripada gaya hidup sihat untuk pesakit kanser.